Opposite Block 144.
Kami budak kau mana nak? Kau mana nak? Street lah tu. Selatan apa sampai KL. Dari Singapura sampai KL. Dah cantik dah banyak harta setiap hari bangunan. Mana? Sausage tak? Makan apa? Kawasan sebentar saja lagi. Saya ingin di stesen Renggam. Stesen Renggam. Sila pastikan tiada barangan anda yang tertinggal. Terima kasih. akan tiba di stesen Saluang. Stesen Saluang sila stesen. The station different with around at Saluang Station shortly. Saluang Station. Please make sure your belongings not left behind the queue.
station. Teguh. Bekut station. Sila pastikan tiada barangan anda yang tertinggal. Okey.
nomor 2. Terima kasih. Pintu akan ditutup. Sila awasi jarak anda. Doors are closing. Please stand clear. KTM Berhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir tren ini adalah stesen Butterworth. Stesen berikutnya KL Sentral.
커라. Look at that limestone.
KTM Berhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir tren ini adalah stesen Ipoh. Stesen berikutnya Kuala Lumpur. KTM Berhad would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Ipoh. Next station, Kuala Lumpur. Mind your step. KTM Berhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir tren ini adalah stesen Ipoh. Stesen berikutnya Batu Gajah. KTM Berhad would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Ipoh. Next station, Batu Gajah.
Sila awasi langkah anda. Doors are opening. Mind your step. Awasi jarak anda. Doors are closing. Please stand clear.
Rất là người dân chào mấy phút cả của đây.
Thank